Joel, hari ini saya akan ajar bagaimana membuat temujanji di KKM. Okey? Baiklah, tanpa membuang masa lagi, mari kita teruskan. Yang pertama, kita kena masuk ke web KKM dan kita akan masuk seperti ini. Dan kemudian, kita masuk bahagian ini. Okey. Selepas itu, kita akan masuk bahagian ini. Okey. Bahagian booking. And then, kita akan cari KKM yang terdekat dengan kawasan kita. Macam saya akan type sini, Rawak, sebab yang terdekat dengan saya adalah Rawak. Kemudian, saya akan book. Okey. Saya akan buat book. So, selepas itu, kita boleh tukar juga bahagian area ini. Kita akan klik kalau kita nak bahasa, kalau kita tak tahu Inggeris, kita boleh guna bahasa. Atau kalau kita nak guna Chinese ke Tamil ke, boleh. So, you can change di sini. Okay? You just click like this, dia akan berubah secara automatik. Nah, selepas itu, kita akan pergi kepada bahagian bahagian-bahagian ini. Kita akan tengok sama ada kita nak book bahagian fisioterapi atau kes ringan pun boleh, atau sakit luar maksudnya, atau untuk saringan perkahwinan dan sebagainya lah. Nah, ini ada beberapa bahagian yang mereka sediakan. So, macam saya, contoh saya nak buat pemeriksaan demam, atau saya nak buat pemeriksaan untuk anak saya ke, atau saya nak buat pemeriksaan untuk family saya ke. So, saya akan masuk bahagian ni. Okey? Nah, selepas kita masuk bahagian ini, kita akan diberi penerangan secara menyeluruh bagaimana untuk mengisi. Okey, kalau kita sudah baca bahagian ni dan kita sudah faham, kita akan tekan book. Okey. Okey, selepas itu kita akan masuk bahagian ni. Okey. Dan di bahagian ini kita akan nampak, okey, contoh di bahagian ni adalah 22-29 je yang available. Okey, so maksudnya di tarikh-tarikh yang lain tu sudah penuh. So, contohlah awak pilih 29. Okay? So, 29 ni dia akan bagi tahu masa yang ada. Okay? Yang hijau ni bermakna ini je yang masih ada terdapat kekosongan. Yang lain tu tak ada. So, setelah awak pilih pukul ni, okay, and then you akan teruskan sebab apa melawat, sakit apa. Dan awak akan tulislah. Macam contoh saya akan type sini. Contoh saya nak buat pemeriksaan kolesterol dan kesihatan. Okay, and then you akan tekan teruskan. Okay, dan awak akan tekan teruskan dan dia akan proceed. Okay, itu sahaja cara untuk membuat tempahan di dalam KKM. Dan apps ini dia akan link dengan nombor handphone awak ataupun di messenger awak. So, anything awak akan dapat update. Sebab selepas dia kata proceed, akan keluarlah nombor handphone dan alamat. Okey? Itu sahaja. Okey, sekarang buka messenger anda di handphone, kemudian kita akan semak. Apakah temujanji kita sudah dalam rekod KKM? Terima kasih. Jangan lupa like, komen dan